Untuk bunyi saya tak. Hello, saya Daniel, Alphard owner. Saya datang sini untuk cek saya punya kereta. So biasa saya punya Toyota, saya hantar ke Toyota Service Center untuk servis kereta. So kali ini masalah saya steering bunyi. Dan dia berapa Toyota kata dia steering punya shaft punya masalah. Yang masalah ini akan kerugian dekat 1,500. So sekarang saya datang sini, dia checking, dia kata damper sahaja masalah dia. So dia cuba, dia bikin damper dulu, lepas tu tengok sebenarnya dia telah selesai masalah saya. Steering sudah tidak berbunyi dan dia berapa ratus sahaja. So terima kasih kerana baiki kereta saya.